pergi mana-mana Vietnam, mesti jumpa kereta ni, VinFast. Kereta ni baru je kalau nak compare dengan Proton. Tapi menariknya adalah kereta ni mendapat liputan yang meluas di dunia. Disebabkan dia buat kereta electric car, dia ambil platform orang lain, dia develop balik, redesign balik. Kalau tak silap, dia ambil yang Continental punya car. Masa pendek tapi dia boleh produce kereta yang berkualiti, so rakyat dia support. Kita ada Proton, come on lah Proton.